Inicio 10. Dishu, dishu, dishu. Dinka chika, dinka chika, dinka chika. Jump! What? Hey! Mama ki, Bangali na? Hey! Koi ki, koi ki? Beta, Unisha ka tu shala maro na. Baba kare thamai tu, ham kya thamai tu? Ye khato ne? Aale aale. Ha ha! Whoa! Hey, itu kota alun lah kan lagi. Woi, mana apa yang kau sendiri ini? Hah? Si jam nak kita bego. Kalau tu jadi sunder lagi. Kamu ni funny funny tak kadi aja orang. Wah wah, bar kuri jam itu. Yang lo kan funny guys. Yeah, I go fish here. Yeah, who is that, brother? Hoy. Hoy, babe. Dor. Masuk itu lah, dor. Agi, itu sah, iya dah sah. Agi, hei sah. Bukan sah di sana. Tama lagi sah. Kau dah dah, itu ni sekejap mana balas. Hei jangan lu.
আগে ইয়ার দিতাম ইয়ার দুই তিনটা দেয় হ তিনশো দেয়।